Lebih 30 orang daripada 10 keluarga dari kampung atas di Mukim Padang Mat Sirat di Langkawi dipindahkan ke pusat pemindahan sementara Dewan Syifa berikutan banjir akibat hujan sejak jam 4 pagi Ahad. Tindakan boleh diambil terhadap mana-mana majikan yang enggan memberi kelonggaran kepada pekerja untuk keluar mengundi pada pilihan raya umum ke-15, kata Menteri Sumber Manusia Dato' Sri M. Saravanan. Rakyat berhak menghukum pemimpin politik yang menjadi punca PRU-15 dijalankan ketika negara bakal berdepan bencana banjir, kata Ahli Parlimen Gombak, Dato' Sri Azmin Ali. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.